Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Syairul Islam dalam Berita Semasa 3. Kedai gunting rambut, salon kecantikan dan cermin mata tidak dibenarkan beroperasi di seluruh negara sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Jelas Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, perkara ini diputuskan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin. Jelas Datuk Seri Ismail Sabri, keputusan itu dibuat selepas kerajaan mengambil kira perdagangan dan maklum balas daripada pakar, badan bukan kerajaan NGO dan rakyat. Beliau menyatakannya pada sidang media selepas mesyuarat khas menteri-menteri mengenai pelaksanaan PKP di Putrajaya. Sebelum ini, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri mengeluarkan senarai 7 sektor perkhidmatan yang dibenarkan beroperasi bagi tahap 3 PKP bermula Rabu ini. Antara yang tersenarai ialah kedai gunting rambut dan kedai cermin mata. Bagaimanapun, kebenaran itu menimbulkan perdebatan berikutan kebimbangan orang ramai mengenai kemungkinan wujud kluster baharu jangkitan COVID-19 jika premis penyanggaan berkenaan dibenarkan beroperasi.